Kita masih lagi dalam episod resipi Rumah Terbuka Raya 2024, iaitu puding trifle. Puding trifle ni dilayer dengan bahagian kek, bahagian puding custard dia dan juga buah. Sangat sesuai untuk hari raya. Jom kita cuba dalam siri 2 minit 1 resipi bersama Cik Sayang. Bahagian kek bawah ni korang beli je kek gulung kat kedai bakery ataupun di pasar raya. Untuk puding trifle, bahagian kek bawah ni saya beli kat kedai je. Flavor apa pun korang boleh pakai. Susu rapat-rapat. Kemudian korang perlukan fruit cocktail dalam tin ni, beli kat kedai juga. Korang ambil dia, curahkan dekat bahagian atas kek ni. Kita nak lembapkan kek dia dengan air buah. Kemudian untuk layer puding custard dia, kita perlukan 3 sudu tepung custard, 4 sudu gula dan juga 1 tin susu cair. Kemudian guna tin yang sama, korang sukat 1 tin air biasa. Korang masukkan, kemudian gaul dulu, lepas tu baru buka api. Untuk bahagian puding custard ni, korang kena buka api slow sangat. Korang kacau sampailah dia likat lebih kurang macam ni. Jangan tinggal, nanti hangus. Bila dia dah bubbly macam ni, korang boleh curahkan ke atas kek yang telah kita susun tadi. Lepas tu korang sejukkan 5 minit sebelum korang boleh taburkan buah koktel yang dalam tin. Untuk bahagian terakhir dia, kita boleh dapatkan serbuk agar-agar powder kat kedai. Kita perlukan sedikit saja dalam setengah sudu kecil serbuk agar-agar. Kemudian korang masukkan dalam satu cawan air. Lepas korang boleh masukkan dalam dua sudu gula sebelum kita masak dia slow-slow sampai dia agak mendidih. Sebelum kita boleh taburkan ke atas kita punya puding tadi. Yang ni nak pegang dia punya buah bagi dia tak tertanggal. Sejukkan selama sejam dalam peti sejuk. Kemudian korang boleh hidang untuk dinikmati pada rumah terbuka hari raya. Jom follow kami untuk lebih banyak resipi menarik.